antara langkah-langkah yang telah Kamboja Land buat untuk membantu kerajaan dalam memastikan kita dapat menghentikan rantaian ini ialah, satu, kita membuat saringan yang menyeluruh kepada seluruh pekerja. Jika kita tengok dari segi bilangan pekerja yang telah disaring ialah berjumlah 18,500 untuk keseluruhan grup. Kita juga telah membelanjakan satu sistem QR code yang mana QR code ini boleh di-download daripada apps. Kemudian apps ini kita akan bekalkan kepada semua pekerja, pekerja-pekerja yang telah didapati negatif, yang telah disaring, yang telah diuji, yang boleh masuk bekerja. Di tapak kita ada mengikuti MITI punya SOP dan kita ada Gamuda punya SOP di mana setiap pekerja perlu masuki dan melalui kita punya checkpoint-checkpoint. Yang pertama, kita perlu mengikuti tapak di mana social distance 1 meter dan kita akan buat temperature screening lalu menggunakan hand sanitizer. Awareness, macam kita tampak poster untuk bagi pekerja mudah faham, sebab kita banyak kadang ada Myanmar, Bangladesh, so kita guna poster, pelbagai poster. Lepas tu kita buat awareness untuk kerapan basuh tangan. Kos yang diambil oleh syarikat untuk menampung saringan ini lebih kurang dalam 6 juta. Sehingga situ satu kos yang tinggi. Tapi kita sangat serius, committed dalam memastikan peraturan dan juga SOP-19 ini dapat dilaksanakan dengan berkesan. Yang memberi kesan kepada kita punya progres adalah social distancing di tempat kerja di mana pekerja perlu dikurangkan. Sebab apa saya rasa selamat untuk my raja, saya punya majikan dan punya dah standard untuk SOP dia. Memang sebelum masuk site kita kena buat test staff ataupun pekerja. Okay, harapan saya semoga Malaysia dan dunia kembali pulih daripada COVID-19 supaya ekonomi dapat berjalan dengan lancar, sebab sekarang ni banyak yang dah kena buang kerja. So harap ia kembali pulih dengan segera.